Okay guys, selamat datang kembali ke channel saya. Pada video kali ini saya akan jelaskan tentang Wii emulator, yaitu Dolphin emulator. Kenapa game itu crash, post close? Kenapa lag? Okay, sebelum itu mari kita lihat di antara tiga handphone ni, HP kalau di Indo, yang loading game tu laju. Okay, kita mulakan. Poco X3 dan Mi 10. Mi 10 ni guna screen AMOLED, dua ni IPS screen. RAM 8GB yang 9S 4GB dan Poco X3 6GB 4GB dan 8GB. Loading dulu. Kenapa ya? Kemudian ini okay. Resident Evil 4. Yeah. 1998. Sama ini dulu. I'll never forget it. It was the year when those grisly murders occurred in the Arklay Mountains. Soon after, the news was out to the whole world. Okay, saya guna contoh di Redmi Note 9S. Jika dilihat pada settingnya, General, CPU Core, Cheat Compiler, Just In Time Compiler. Bila program masuk, baca terus, dia bagi arahan ke hardware just in time. Biasa Android ni ahead of time 480, tapi emulator dia guna JIT compiler just in time. Kenapa ya? Okay, contohnya kalau game PUBG ataupun mana-mana game Android, seluruh data tu dia install dalam storan HP ni. Dia di install di storage dalam handphone tu. Emulator tidak. Setiap game tu dia ada image file dia sendiri. Satu game, game A, game B, game C, game D, mana-mana game sekali dengan compiler, shader dia sekali, dan setiap game itu berlainan compiler, berlainan shader, semua file dia berlainan. Macam PUBG ni, dia sekali dalam sana, dia ada player dia sekali. Macam kita lihat contoh app music player, macam Xiaomi punya music player, dia main music saja. Segala jenis music, MP3, apa-apa music dia boleh main. Kalau video player dia,
Dia main video saja. Masih ada itu. Macam emulator ni, dia main game Wii saja. Dia punya pemain saja. Macam mana cakap? Player dia lah. Emulator. Dan game kamu tadi, kamu simpan dalam internal ataupun dalam SD card. Jika kamu kopikan game tu ke dalam internal, maka kurang masalah crashing. Oleh kerana kelajuan read and write, storan dalam internal tu laju berbanding dengan SD card. SD card kelajuannya mungkin mencetak sehingga 100 megabyte sesaat baca read. Kalau storan dalam EMC tu, dalam storage, mungkin mencecah 500 megabyte. 5 kali ganda, ada yang sampai 1000 UFS 3.1, UFS 3.2 yang terkini. Kelajuan dia baca tu tadi. MI10 ni dia laju loading game kerana storage tu. Lepas tu, data daripada game tadi, bila emulator tu baca, di mana dia letak data tu bila dia baca? Dia gunakan RAM. Dia simpan sementara di RAM. Dia baca, simpan di RAM. Lepas tu dia interpret dia. Dia keluarkan data tu di kita punya display ni lah. Daripada haptic feedback kita main tu, kita masuk dari Bluetooth kita punya player, masuk ke CPU, proses untuk menggerakkan dia punya karakter. Daripada shaders, okey, kita lihat di file Dolphin tu sendiri di dalam internal storage Dolphin MMJ. Kita lihat ini folder dalam Dolphin emulator. Cache config, ini adalah config semualah, segala config game tu, dalam game setting dia. Ini GameCube, ada sendiri punya folder. Wii pun ada sendiri. Okey, kita lihat pada cache. Shaders ini adalah instruction set untuk grafik. Di sini dia guna OpenGL sebab tadi kita setkan grafik kita di pada sini. Grafik backend dia guna OpenGL. Kalau kita guna Vulkan, sini guna Vulkan, dia punya shaders juga Vulkan. Satu OpenGL, satu Vulkan. Itu untuk satu sektor. Sebab game dia ada banyak sektor. Kamu tengok level, ada level 1, level 2, level 3.4. Lepas tu level 1, 1.1, 1.2, 1.3, 2.1, 2.3. Ni Resident Evil lah. RB4, Resident Biohazard 4. Dia punya shaders untuk grafik saja. Ini baru main di permulaan game tadi. Part 1 tu tadi, belum masuk part 1.1 lagi. Dia akan bertambah sini shaders dia untuk setiap bahagian game tu. Kalau untuk satu set game Resident Evil tu, shadow ni akan penuh sini untuk satu game saja, belum termasuk game lain.
masa lalu masalahnya timbul ini atas pengalaman saya sendiri. Ini folder nih yang selalu korup, yang korup dekat sini shaders file ini. Bila ada korup, crash game itu salah satu punca. Dua, game itu sendiri kalau dilihat di folder dia masih ada iklan folder game ni. We ni file dalam bentuk image ataupun WBFS homebrew punya. Ankit ISO WFS ataupun bentuk image ISO. Kadang-kadang file ni korup juga. Bila file tu elok, kadang-kadang RAM tu korup. Sebab file ni tadi, bila emulator tu baca sebahagian daripada file tu, dia tak baca semua. Kalau semua ni 4GB, kalau satu file 8GB, tak cukup RAM. Dia baca sebahagian saja daripada RAM data tu. Dia masuk ke RAM, dia standby di RAM sebelum dia push ke output dia di monitor. Apa yang terjadi di RAM? RAM tak cukup. Katakan satu HP tu, handphone tu RAM 3GB. Sebahagian daripada RAM tu dah diguna oleh app. Tengok app dalam ni banyak. Size app ni mungkin 100MB, 200MB, 300MB. Tapi tak semua size app tu di dalam RAM, cuma sebahagian dia. Sebab itu dia ada codec, decodec. File tu dia pecah dalam bentuk ARC. Sekarang Android yang baru ni guna ARC, OAT, ahead of time. Kalau kita lihat di setting, manage app di sini, kalau tengok status dia, kita tengok penggunaan storage uses. Kalau security app sudah 67 MB, sistem launcher 61.6. bagaimana punya size game? PUBG 2.93 GB storage dia guna. Belum lagi Fortnite. Fortnite hampir 10 GB. Macam Android game ni, dia tak seluruh game tu dalam RAM, cuma bahagian yang perlu saja. Contohnya yang online tu, PUBG, sebab sebahagian daripada data dia tu di server. Sebab app ni perlu berinteraksi dengan server untuk update sebahagian data di server tu, dan sebahagian di handphone kamu data. Contoh kalau kamu ada dapat apa-apalah gift daripada game tu, macam skin dia, sebahagian data di handphone dan sebahagian di server. Dua-duanya mesti sama, dia synchronize. Tu dia data tak banyak diguna di dalam RAM. Mungkin dalam 400, 300 ke 400 MB saya data dia guna. Berbanding dengan emulator, emulator dia perlu banyak RAM.
Maxima saya pernah jumpa Resident Evil, dia punya RAM diagonal 700 MB. Dulu-dulu saya main di Redmi Note 3 Pro. Masih ingat kan telefon tu, Redmi Note 3. Saya ada yang 2 GB dan yang 3 GB. Ini 3 GB. Masih elok lagi, bateri pun masih okey. Yang selalu masalah 2 GB, tak cukup RAM, terpaksa guna virtual RAM. Virtual RAM ni dia berguna sebahagian daripada storan dalaman tu, dia guna sebagai RAM dia secara maya, tapi kelajuan dia tu perlahan kalau banding dengan RAM. Kalau RAM ni speed dia read and write terlaju berbanding dengan eMMC itu di dalam storan tadi. Harap saya dapat jelaskan kenapa game to crash. Dia banyak banyak juga punca dia. Kadang-kadang emulator itu sendiri bermasalah. Katakan kalau emulator ni bermasalah, kamu uninstall dia, lepas tu install balik. Tapi sebelum install balik internal tu, file ini kamu dihapuskan file dulu, delete. Katakan Dolphin MMJ ni ada masalah, selalu crash, uninstall, lepas tu highlightkan folder ni, kamu delete, buang sekali, lepas tu install balik. Itu salah satu punca juga. Kadang-kadang file tu juga, kadang-kadang RAM tu juga. Itulah, clear cache sebelum tu. Jangan macam saya ni, memang jarang crash sebab tak banyak app dalam sistem file saya. Bagi yang penuh app tu, macam-macam app lagi, WhatsApp, WeChat, Facebook. Macam Facebook ni besar file dia guna, RAM lagi dia guna. Memang kalau 4 GB tu mungkin dalam 700 MB saja bahagian yang tinggal untuk kamu guna. 700 MB kalau emulator memang tak cukup, sekurang-kurangnya 1 GB untuk paras yang selamat. 1 GB saja cukup. Yang lain kalau app nak guna, itulah. Kalau HP yang besar, RAM dia 6 GB, jarang crash. Tapi kalau dia crash juga, mesti ada punca, ada sebab-sebab. Kadang-kadang RAM tu tak cukup juga. Dalam 6 GB tu, user cuma 5 GB. Daripada 5 GB tu, 4 GB lebih dah diguna oleh app. Dan yang selebihnya 1 GB ataupun tak sampai 1 GB untuk emulator tadi. Okay, itu saja. Saya harap saya dapat perjelaskannya. Mungkin bahasa saya kurang difahami. Mungkin lain kali saya cuba berbahasa Indonesia. Sedangkan bahasa Malaysia saya sendiri pun tak betul. Sebab saya orang Melayu, Melayu Sarawak. Harap yang dari Senanjung tu faham. Next game. Baik nampak. Okey, sekian saja daripada saya. Kita sembang-sembang saja kali ini.
mungkin besok saya mula main game PS2 di kedua HP ini. Saya akan bandingkan yang mana bagus untuk emulator. Tapi kalau bagi pendapat saya sendiri, memang Poco ni yang terbaik, oleh kerana throttling CPU dia dikawal. Macam Poco juga, Poco F1, CPU kena kawal, speed kurang. Jadi thermal file bila kita buang, speed dia laju. Tak tahu kenapa Xiaomi optimize dia macam ni. Mungkin ada sebab. Okay, itu saja daripada saya. Jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Dan selamat malam.